Allahu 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 Allah. Institut Pengajian Tinggi Al-Zuhri merupakan sebuah institusi pengajian tinggi yang pertama di Singapura yang menawarkan program pengajian Islam di peringkat tinggi secara berstruktur sejak tahun 2002 dengan matlamat untuk melahirkan insan mulia yang bertakwa dan berkebolehan supaya berjaya di dunia dan di akhirat. Al-Zuhri menawarkan program-program pengajian diploma secara sepenuh masa dan separuh masa. Program sepenuh masa ialah Pradiploma Pengajian Islam dan Diploma Pengajian Islam. Pertama, Pradiploma Pengajian Islam dibuka untuk lulusan sekolah konvensional yang sudah tamat GCEO atau GCEA yang berhasrat untuk melanjutkan pengajian Islam ke peringkat diploma. Manakala, Diploma Pengajian Islam disusun bagi para pelajar lepasan Pradiploma Al-Zuhri serta pelajar lulusan madrasah sepenuh masa. Al-Zuhri adalah sebuah institusi yang menyediakan pendidikan Islam di peringkat yang tinggi. Dengan mengadakan ilmu-ilmu yang ditawarkan, harapan dari pembelajaran ini dapat meningkatkan kematangan dan ketakwaan serta memberi tasawuf Islam yang lebih jelas dan secara keseluruhan. Jangka masa program pengajian sepenuh masa adalah selama 2 tahun, iaitu 6 semester. Para pelajar yang berjaya menamatkan pengajian diploma sepenuh masa berpeluang untuk melanjutkan pengajian mereka ke peringkat ijazah sarjana muda di Al-Zuhri atau di beberapa institusi pengajian tinggi yang diiktiraf di Malaysia. Allahu Allah. Dan ada kalimat Teknik-teknik yang digunakan dalam bilik darjah ialah para pelajar akan mengkaji pelajaran tersebut. Setiap modul kami mempunyai pembentangan. Dengan pembentangan itu, ia dapat meyakinkan diri kita. Manakala program pengajian diploma separuh masa yang ditawarkan di Al-Zuhri ialah Diploma Pengajian Islam Al-Zuhri, Diploma Pengajian Islam Lanjutan, Diploma Pengajian Al-Quran dan Al-Sunnah, Diploma Psikologi Islam dan Counseling, dan Diploma Pengajian Bahasa Arab. Yang pertama, Diploma Pengajian Islam Al-Zuhri dibuka kepada para pelajar lulusan Program Sijil Pengajian Agama, lulusan peringkat menengah Andalus, Cordova dan lain-lain. Program ini menawarkan pengajian disiplin ilmu-ilmu teras agama Islam seperti pengajian Al-Quran, Al-Hadith dan Asy-Syariah, serta beberapa pengajian yang mempunyai aspek aplikasi dan kefahaman berdasarkan kepada keadaan dan kehidupan semasa. Tempoh pengajian program diploma separuh masa adalah selama 4 tahun, iaitu 8 semester. Para pelajar yang berjaya menamatkan program ini berpeluang untuk meneruskan pengajian mereka ke program separuh masa Diploma Pengajian Islam Lanjutan dan program Sarjana Muda Pengajian Islam di Institut Al-Zuhri. So, pencara-pencara di sini mempunyai cara pengajaran yang memadukan antara pendekatan tradisional dan moden. Mereka bukan hanya setakat menyampaikan ilmu, malahan mereka juga mendidik kami dengan penuh kasih sayang. Yang kedua, Diploma Pengajian Islam Lanjutan disusun untuk para pelajar lulusan Diploma Al-Zuhri, Andalus, Cordova dan lain-lain untuk melanjutkan pengajian Islam secara separuh masa ke peringkat yang lebih tinggi. Setelah menamatkan program ini selama 2 tahun, lepasan diploma lanjutan berpeluang untuk meneruskan pengajian mereka ke program Sarjana Muda Pengajian Islam. Yang ketiga, Diploma Pengajian Al-Quran dan Al-Sunnah ditawarkan kepada lulusan program peringkat menengah Andalus dan Cordova, lulusan madrasah sepenuh masa Sanawi 4, lulusan sijil pengajian Al-Quran, sijil pengajian agama di Al-Zuhri dan lain-lain. Yang keempat, Diploma Psikologi Islam dan Counseling. Program ini merupakan lanjutan bagi sijil Psikologi Islam dan Counseling. Modul-modul yang ditawarkan memberi pendedahan lebih mendalam
kepada para pelajar tentang ilmu psikologi dan kaunseling serta menerapkan input-input keislaman dalam pembelajaran. Yang kelima, Diploma Pengajian Bahasa Arab. Disusun untuk para pelajar lulusan program sijil pengajian bahasa Arab di Al-Zuhri dan Andalus, lulusan Madrasah Menengah 4 dan lain-lain yang ingin mendalami dan memantapkan penguasaan ilmu-ilmu bahasa Arab. Okay, belajar di Zuhri dapat memberi kesan baik dan positif kerana di Al-Zuhri ia banyak tekankan ilmu fardu ain, dan ilmu fardu ain dapat membahagiakan dan memberi kejayaan di dunia dan di akhirat. Untuk pendaftaran, anda boleh kunjungi cawangan Al-Zuhri berhampiran atau daftar secara online. Untuk maklumat lanjut, anda boleh lungsuri laman web kami www.zuhri.com.sg atau lawati halaman Facebook dan Instagram Al-Zuhri.